Okay, so kembali lagi. So the characteristic of the image found by the convex mirror, kalau kamu tengok kedudukan image ni, dia adalah tetap. Kalau kita tengok berbanding dengan kalau concave mirror, image dia tu sekejap kat sini, sekejap dia same size, sekejap dia berada di belakang objek, sekejap dia berada di infinity, sekejap dia berada di back mirror, back, okay, back in the mirror. So image dia tu maya kerana berada di belakang cermin, and image dia tu dibesarkan, ya, magnify. So the characteristic of the image by when the light travel and incident to the concave mirror, the characteristic of the image depends on the position of the object. But for the convex mirror, for the convex mirror, ciri-ciri image dia tetap. So senanglah kalau soalan ini, kalau kamu tengok soalan tutorial ni, okay, dia tanya berkenaan dengan, dia dah confirm sini, this is convex mirror. So kalau convex mirror, kita dah tahu image dia tu, yeah, kita kalau secara kalau secara lakaran dia, kalau dia convex mirror, this is convex mirror. So this is principle exists, right? So this is how you can draw the ray diagram. So this is a position of the object O, and you have a ray diagram. This is a first ray is parallel to the principle axis and diverse. Dia akan di ni. Okay, cara kita nak lukis. Okay, kan kita dah belajar macam mana nak lukis. Untuk melukis kedudukan image, at least kita perlu ada minimum two. So this is four diagrams parallel. Kalau parallel, dia akan di diverse keluar. The second, kamu boleh ambil katalah sini, kita buat sini dia punya focal point, focal F. Dan kita tahu jikalau ni, kalau focal ni katalah kita ambil C, okay, katalah saya ambil satu lagi sinar. Sinar lagi tu saya akan bergerak melalui C, So ini katalah ni. Lepas tu sinar ni dia saya panjangkan, melalui C. Kita tahu kalau melalui C, dia akan apa? Bergerak, dan dia tidak akan, dia akan di reflect ataupun dipantul balik pada arah bertentangan. So ini satu. Satu lagi garis yang warna biru ni, yang parallel to the principal axis, kamu panjangkan. Okay, panjangkan tak kisahlah. Okay, dia adalah berada kat sini. Ini contoh, saya bagi contoh saja. Okay, so dia berada kat sini. Kau sini lakaran saja, ya. So this is position of the image, right? So image dia tu, kalau kita tengok, kalau dia kata soalan dia tu, is this the image upright or inverted? Satu lagi kamu ingat, kalau convex mirror, dia tetap. Ciri dia adalah first, dia di belakang cermin, back mirror. So meaning dia adalah virtual image. Lepas tu dia adalah inverted, dia terbalik, because object arrow tu ke atas, image arrow tu ke bawah. So dia adalah inverted, okay? Terbalik. Dan dia adalah diminished, dia tu dikecilkan, size dia tu lebih kecil daripada size asal. So characteristic of the image for the convex mirror, dia tetap. Di mana saja kamu letak objek ini, so ciri-ciri image dia adalah inverted, diminished and virtual image. Okay, so saya rasa itu menjawab soalan yang pertama. And use explain bukan by... upright, sir. Apa dia? Bukan upright kan? Oh, upright . Sorry. Tengok tadi. Kita tengok sini. Kes itu lakaran saya. Okay, upright. Okay, so terima kasih. Okay, so dia bertemu di atas tadi kan? Okay, so kalau bertemu di atas sini, dia adalah upright. So, karakteristik. Okay, tadi image dia tu, kita boleh tulis. So, tadi silap . Bukan diminished. Dia bukan inverted . Pertama, dia virtual image. Okay, lepas tu dia adalah upright. Okay, upright. Lepas tu dia diminish, dia dikecilkan. Okay,
So this is characteristic. So yang ni kalau kamu nak tengok jawapan yang satu B ni yang lakaran lebih tepat, so you can refer to the this is diagram. So the diagram show the first tadi ya, dia adalah upright, arrow itu ke atas dan dia berada di belakang cermin. That's why dia adalah virtual image and dia adalah dikecilkan if you compare the size. Okay class, ada persoalan lagi untuk yang belum habis lagi ya. Yang number B, radius. Yeah, dia nak tahu radius curvature of the mirror. So radius curvature of the mirror, this is R. So kita tahu kalau dia convex mirror, so sebenarnya kalau kita penuhkan dia punya titik-titik ni, dia adalah satu bulatan. So asalnya dia adalah convex mirror. Okay, sinar ni kena kan? Convex mirror. Kan ni cermin cekung eh. This is cembung. Eh? Convex mirror. So this is convex mirror. Eh? Convex mirror. So seperti biasa, titik tengah-tengah ni adalah center of curvature and this is the pole point. Eh? Kita panggil P. Eh? Pole point. So distance from P to center curvature is a radius. So what is the radius of the mirror sekarang ni? Tapi dalam rajah ni, dia dalam soalan dia tak bagi rajah. Dia tak bagi rajah. Tapi kita ada perkaitan yang mana kita boleh mencari dia punya radius of curvature kerana kita ada satu perkaitan ataupun rumus, iaitu first kita ada mirror equation, perkaitan di antara focal length tu dengan object distance plus image distance, right? So kita ada juga perkaitan focal dia punya jarak fokus untuk mirror tu dengan dia punya radius R. Okay, tapi kat sini saya rasa dia tak bagi R dan apa lagi sini, saya rasa kita boleh kaitkan dengan magnification iaitu negative V view or high of image divided by high of object. So daripada sini untuk kita cari F kat sini, untuk kita cari F, untuk kita cari R, kita boleh dapatkan dia punya focal F ataupun sini pun ada perkaitan kat sini. Kita boleh cari kat sini kerana dia bagi sini kan tinggi objek and this is tinggi image. Cos U dia bagi berapa sini? 5.80 kan? 5.80. So sini kalau kita boleh buat perkaitan, kita ambil dua persamaan sini. Ini maksudnya kamu bermain dengan rumus lah. So 1 over F is equal to 1 over U plus 1 over V. So kita tahu F kat sini adalah sama dengan R over 2. So this is 1 over F maksudnya terbalik lah. 2 over R. Right? Betul kan? 2 over R. Okay, so kita boleh, because U kita tahu kita nak cari R, radius R so kita nak cari dia punya R, so kita kena tahu V. Nak tahu V, saya rasa kita boleh guna yang ini, samaan sini. So H kat sini adalah height of image. Dia bagi berapa tadi? Berapa height of image? Ini kan? Tapi ini dalam unit sentimeter, tukar pada meter lah, 0.163 sentimeter. Height of object adalah ni 1.8. Right? 1.8. So U 5.80. So kita boleh cari V. Tapi ingat dah, ini ada negatif. So kamu kena masukkan tanda negatif juga dalam persamaan ni. That's why kamu akan dapat nilai sini V. Masukkan nilai V tu, kalau kamu dapat negatif, negatif lah. Kalau positif, kalau negatif, letak negatif kat sini. Right? Bila kamu gantikan V kat sini, so U
boleh masukkan nilai yang dia bagi 5.8. So kamu boleh cari dia punya R. So R kat sini kalau kita tengok 1. Ada negatif ya. Sini ada negatif kat sini. So hati-hati ya, this is a negative. Ni kamu boleh gantikanlah nilai ni. Gantikan saja nilai ni. Saya boleh dapat nilai ni. Betul ada cara tu. Okay, tapi kalau ada cara lain tak ada masalah. Tapi biasanya perkaitan rumus tu kita pakai di sinilah. Okay. Jadi kalau kita nak kira ni mungkin lambat lah. Saya dapat. Okay, dia dah cara dia. Dia punya R ni kamu akan dapat nanti eh. Saya terus kat sini eh. -1.16 meter. So radius tu bernilai negatif. Mengapa dia bernilai negatif? Okay kelas. Bila kamu masukkan nilai V, V pun nanti kamu kira saya dapat nilai negatif juga sini eh. Akan negatif. So masukkan kat sini negatif V. So kamu akan cari nilai R kat sini. So R refer to the answer given by the question is -1.16. Mengapa negatif? Siapa-siapa boleh jawab? Ataupun sudah semua sudah tidur lah. Syafiq. Mana Syafiq? Adakah? Syafiq. Mengapa dia punya ni negatif? Mana Syafiq ni? Pernah adakah Syafiq kat sini? Muhammad Syafiq. Nih. Bukan sebab dia inverted, inverted ke? Ah? Bukan dia sebab inverted ke? Bukan. Cuba tengok nota tu. Ada apa kalau saya kamu bilang ya, saya di sini ya. So kita tengok kalau dia punya apa? Di sini ada dekat dalam nota tu. Ataupun yang lain, apa ada idea mengapa R itu negatif? Sebab apa? Sebab dia convex. Sebab dia convex. Ingat eh, because sini jelas soalan tu dia cakap dia pakai convex. Kita dah bincang kalau dia convex mirror. So this is convex mirror. So sinar cahaya daripada sana. This is convex. So F dia, focal F dia adalah negatif. So kalau dia concave mirror, kalau sinar cahaya tu daripada sini terkena. So concave mirror, so F dia adalah positif. So this is benda-benda yang hidden ya. Eh? Macam soalan nampak simple saja tapi banyak sangat hidden dia yang dia boleh tanya ya. Eh? Macam ni, macam soalan tadi. Upright, image upright or inverted. Tapi kita tahu kerana soalan ni dia sudah bagi tahu convex, automatic convex dia punya ciri image tu adalah fix. Karakteristik for image, convex mirror, dia fix. Macam kita bincang tadi dia visual image, dia upright, dia diminish, dia adalah apa? Dikecilkan kan, berada di belakang cermin. Dan satu lagi dia punya F dia, focal F untuk convex mirror adalah mesti negatif. Dan ini boleh dibuktikan. Ini kalau kamu kira lah. Saya akan dapat negatif. Okay. So soalan nombor satu ni bagus lah. Dia banyak benda-benda yang apa hidden dalam ni. That's why cuma kamu ni agak okay sedikit. Kerana kamu ni rumus-rumus tu akan diberi ya, sebagai rujukan ya, untuk dalam peperiksaan nanti. Kalau dulu semua rumus-rumus ni pelajar perlu tahu kan, perlu hafal dan perlu ingat. Okey, soalan nombor satu, apa-apa ada lagi persoalan yang tidak faham, tidak jelas? Ini kamu kira nanti ya, so the idea tu kat sana lah. Okey, so kalau saya boleh ringkaskan ya, soalan yang pertama ni. Okey, first, image dia tanya tu upright or inverted, sebenarnya tak perlu kamu ni kerana dia sudah nyatakan convex mirror. Convex mirror, confirm dia adalah upright. Because ciri image untuk yang convex mirror adalah fix. Dia punya karakteristik. Explain by using diagram. So dia pakai convex. So bila dia pakai convex,
So first, kita ada objek. Kalau nak lukis real diagram, so mesti ada at least. Okay, satu dipacakkan. Okay, satu lagi dia melalui ini. Tapi ini tak, inilah. Kamu boleh tengok dekat apa rajah yang dalam nota tu dia punya lukis. Tapi bila kamu lukis, kalau real diagram tu, kalau dia nak suruh kamu lukis, so lukis dengan apa proper lah. Okay, ha, macam inilah. So ini at least ada satu, dua, tiga garis dan dia bersilang di mana. So inilah image yang terbentuk. Right. So yang kedua tu dia mau cari radius curvature. So radius curvature kita kena guna balik. So first kita ada equation for mirror tu 1 over F, 1 over U plus 1 over V. Lepas tu kita boleh kaitkan dengan magnification is image distance negative U or high image divided by high object. And we have related focal F dengan radius R. So kombinasi yang tiga ni, kita boleh mencari dia punya nilai radius curvature. And radius, because kita dah declare ni, because this is convex, that's why dia akan dapat negative. Okay, this question number one. So we go to the next question, question number two. So kalau ada pertanyaan, tapi tak apalah, this kamu dapat idea. Lepas ni boleh cuba kira, because saya tak bagi penyelesaian yang penuh idea. Tapi kalau kamu ada cara lain, tak ada masalah. Yang penting jawapan tu betul dan konsep dia betul, tak ada masalah. Okay, we go to the next question. Question number two, vertical object is placed in front of spherical mirror. Okay, dia tak beritahu what type of mirror. And linear magnification of image is 3. Okay. Actually, kalau kita tengok kepada pernyataan ini, linear magnification is 3. So meaning magnification M is equal to 3 or minus V divided by U or HI over H0 is equal to 3. So M, lagi pelajar Peru juga, M tu dia ada juga bernilai negatif. M ada ketikanya bernilai positif. Apa merujuk kepada M itu adalah negatif positif? Ataupun first katalah saya dapatkan M magnification is positive 3. Another we have magnification M is a negative 3. Apa bezanya magnification ini? Negative and positive ini. Apa lagi? Siapa ada lagi dekat kelas tu? Kita ada Rafidah. Mana Rafidah? Adakah? Tidur sudah ke Rafidah ni? Rafidah? Mana Rafidah? Apa bezanya? What is the difference if you have a M magnification positive 3, negative 3 ataupun okay, satu lagi saya buat. M is equal to 1. Ataupun positif ataupun negatif. Apa sebenarnya yang boleh kamu bezakan tiga-tiga ni? Okey, ada. Reno, mana Reno? Ada Reno? Ada, tengok tadi. Reno, mana kamu Reno? Yes, sir. Ya. Tidur kamu kah? Apa, tidak apa. Apa yang kamu, actually kita dah bincang, M magnification, M is equal to positive atau negative 1, M is a positive 3, M is a negative 3. Right? Okay, M is equal to 1, merujuk kepada magnification is equal to 1, dia merujuk kepada image atau object, dia sama. Sama besar dengan yang sama besar, sama size. Kalau M kamu dapat negatif, dia sama size tapi dia dikecilkan. Dia terbalik, inverted. Okay, kalau M is equal to 3, apa maksud dia? Okay, kalau image dia katalah 1 cm, objek, image dia tu ada menjadi 3 cm. 1, 2, 3. So this is object, this is image.
Kalau this is positive, eh? Kalau M tu negatif, maksudnya apa? Dia punya image dia tu sama juga dibesarkan sebanyak 3 kali berbanding dengan objek, tetapi dia terbalik, inverted. 1, 2, 3. 1 cm, 2 cm, 3 cm. This is 1 cm. Boleh? Boleh? Boleh, sir. Boleh, sir. So, kalau, bila kamu tengok kat sini, linear magnification image is 3. So, automatic kita kita boleh tahu tak this is convex or concave mirror? Concave or convex mirror? Itu yang saya kata yang tersembunyi kat sini, dia ada hidden dia tu. Maknanya kalau tak dia tak bagi tahu pun kita boleh tahu. Kamu rasa concave ke convex mirror? Concave. Mengapa concave? Sebab dia besar. Image dia image dia tu dibesarkan. Kan kita dah declare tadi soalan pertama, kalau dia convex, kalau convex dia virtual, dia diminish, dia inverted, sorry, dia upright, dia adalah focal length, dia adalah negative. Jadi dia sentiasa diminish, eh. Kalau yang convex ni kita tahu dia dia fix dia punya karakteristik. Tapi dalam soalan ni dia kata image dia tu dibesarkan sebanyak 3 kali, confirm dia bukan convex. Dia adalah apa? Actually, number one ni dia tanya dah, what is state or type of mirror? So, jelas. Dia adalah concave mirror. Okay, boleh kan? Jadi, kat sini menjawab soalan yang pertama. State the type of mirror. Okay, number B. Sketch ray diagram. So, kalau dia nak so sketch ray diagram seperti biasa, okay, macam kita apa kita bincang tadi, okay, first kita kena consider dulu what is the type of mirror. So we have a because kita dah declare tadi the type of mirror is a concave mirror because we have a magnification image. Kalau kalau convex dia tak ada magnification, dia dikecilkan, eh, diminish. So first, so this is a concave mirror and this is the back mirror. Okay, and we have the principal axis and we have the object, a position of the object. Okay, katalah. Okay, position of the object. Tak kira di mana-mana. Sketch ray, ray diagram to show the apa dia punya formation. Okay, so pertama dia akan, kalau kita tengok, dia akan parallel to the principal axis, right? Okay, dicapahkan. Okay, yang kedua dia akan apa? Sorry, ini concave mirror. Sorry, concave mirror dia akan di concave mirror dia akan di apa? Di dicapahkan ataupun ditumpukan concave mirror. Dia akan ditumpukan, kan? Dia akan difokuskan, right? Okay, kalau dia parallel, dia akan difokuskan pada titik. Katalah ini kita ambil titik F, eh? So kita akan fokus pada titik. Okay, so another light ray. So kita lukis apa yang boleh, boleh juga parallel to the ni. Ataupun kita ambil daripada C pun boleh, katalah C ni di belakang. Okay, okay. So sinar apa dia punya sinar cahaya tu is focus. Okay, kos ini susah sikit saya nak pergi sini. Saya rasa kalau kamu tengok, okay. Okay, yang single punya raja tu lagi senang, eh. Kita tengok. Okay, ini ada. Ambil yang ni, eh. Okay, yang kita dah bincang dalam tu. First, sinar cahaya tu kalau dia parallel to the principal axis, dia akan difokuskan kepada titik F. Satu lagi, sinar itu
warna hijau, the green color ni, dia akan melalui focal F dan dia akan parallel to the ni. So kalau kita tengok yang saya buat yang ini tadi, satu F, okay. Satu lagi kalau kita ambil warna hitam tu, kalau dia melalui F, okay, dia akan di pantul balik, okay, reflect. So ini adalah katalah kedudukan image dia. So, balik ke sini. Ini saya buat lakaran saja kalau nampak cantik yang di sinilah. Okay, yang studio first ni yang merah, kalau dia melalui, kalau dia tentang permukaan konkrit, dia akan fokus pada F. Satu lagi kalau ia melalui F, dia akan dipantulkan parallel to the principal axis dan ini dia bersilang. Satu lagi kamu juga boleh guna yang cahaya yang ketiga melalui center curvature. Dia kalau dia melalui C, dia akan pantul balik garis yang sama. So, sama juga dia akan bersilang di satu titik. Tapi dalam exam kamu tak perlu tiga lah, dua pun sudah cukup. So kalau kita tengok dekat jah ni, this is position of the image lah. Okay, atau bagaimana kita nak lukis dia punya kedudukan . Okay, so next, calculate distance of the object from the pole of the mirror. So, jadi tadi kita, dia nak cari dia punya distance of object . So, dia nak cari dia punya nilai U. So kalau kita tengok soalan sini, maklumat yang dia bagi adalah magnification is equal to 3 and this is a upright image from 30 cm from the pole. Dan kita tahu untuk yang concave mirror ini katalah objek. Okay, kalau kita buat cahaya apa tadi, image dia tu tak kira lah, katalah berada di depan sini. Okay, ni telah berada kat sini . So this is position of the image. So the question is, what is the object distance? So sama juga kita akan merujuk kepada persamaan yang because ni dikaitkan dengan okay, kita ada 1 over F is equal to 1 over U plus 1 over V. So kita ada perkaitan F tu dengan radius R and kita ada magnification is minus V U or H I over H naught. So now the number B number C, calculate object distance. So soalan ini dia sudah bagi dia punya nilai magnification 3. So this is magnification is 3. Right? Magnification is 3. So now kita boleh gunalah perkaitan kat sini, magnification. So here is a m is equal to minus v over u because image distance given by the question is equal to image, if upright image is formed 30 cm, maksudnya dia berada di, ini maksudnya berada di, upright image is formed from the center of the pole. So image dia tu, bagaimana kita boleh tahu image dia tu image negatif ataupun V is a positive or negative? Kita tengok sini. Memang dia bagi, tapi kalau dari segi ayat dia tu, upright image is formed 30 cm from the center of the pole. Kalau kamu tengok ini pun ada hidden juga . Kalau kamu tengok dekat characteristic of the, ni is yang banyak tu, yang concave mirror. Untuk yang concave mirror, kebanyakan image berada di hadapan cermin di hadapan cermin. Dan dia adalah diminished, dia adalah inverted. Semua inverted . Ini pun inverted, sama image. Ini pun inverted. Ini kita dapat apa? Infinity. Rupanya ini adalah case yang objek itu berada pada kedudukan less than focal length F. Barulah dia upright. Kalau kita tengok soalan sini, upright image. Ini benda yang apa? Yang tersembunyi kat sini. Upright image. So kalau upright image, dia melibatkan, kita dah declare tadi sebagai concave mirror, dia hanya boleh berada pada situasi yang ni saja, iaitu
kedudukan objek berada lebih daripada, lebih kecil daripada focal F. Maksudnya objek ni berada di depan F. Barulah dia upright. Right? So maksudnya situasi soalan ni adalah situasi soalan yang inilah. Right? Object distance is less than focal length F. So dia punya character image tadi soalan tu bagi tahu upright. Dan dia magnify, dia dibesarkan, berada di belakang cermin. So meaning here, dalam kes ini, ini yang kalau dalam exam pelajar tu dia letak apa? Dia letak sini, kalau ada pengiraan biasa, dia letak saja this is negative. So this is berapa tadi? 30 cm. Okay, and you tak perlu tukar kepada meter lah kerana n centimeter saya akan mati kan. And this is magnification is equal to 3. So, cuba kamu kira berapa dia punya nilai U? Okay. U dia logiknya akan bernilai negatif kan? Negatif. Okay, negatif. Okay. Tapi jawapan sini ada berapa? Positif kan? Because patutnya kamu kena letak tanda sini negatif. Mengapa letak tanda negatif? Because image dia ni adalah virtual image kan? Kalau tengok pada nota ni, image dia adalah virtual kerana berada di belakang cermin, maka dia punya V dia tu kamu kena letak tanda negatif kat sini. That's why jawapan akhir kamu nanti adalah dapat positif. So 3 is a 10 lah. Kan? Dapat dipilih nilai U. So 10 cm. Okay? Ada pertanyaan? Right? Ini biasanya dalam exam pelajar. Ada apa soalan? Boleh faham kerana benda-benda yang ni tadi kan? Magnification, upright image, actually dia punya point magnification dengan upright ni serupa kita tahu. Dia sudah menggambarkan dia adalah concave mirror dan dia adalah upright. Upright hanya berlaku dalam concave jikalau situasi ni sahaja. Jarak objek berada lebih kecil daripada jarak focal F. So hati-hatilah kerana benda ni dia tak dibagi tahu secara direct dalam soalan, cuma dia punya term-term sahaja ya, magnification, upright ni, itu dia tersembunyi. Dan apalagi kalau kita buat penyelesaian masalah, tanda-tandaan ini penting ya. Okay, seterusnya dia nak cari number 2D is a focal length. So focal length, so kita pakai rumus inilah. Kenapa? Kerana V pun kita dah cari. The V pun kita dah tahu tadi dia bagi 30. Tapi hati-hati ya. Kamu kena letakkan, kalau kamu ganti kena letakkan negatif 30 lah kerana dia adalah visual image. So U, okay U, ya kita kira tadi object distance dia dapat 10. 10, and you can find the F. Sepatutnya dapatlah sini 15 cm. Okay. Question number 2, ada apa-apa persoalan atau pertanyaan? Actually hampir 1 jam dah 40 minit, baru 2 soalan. Tapi tidak apalah kerana so far question number 1, number 2 ni dia quality soalan ya. So dia tak bagi gambar rajah, dia banyak sangat benda-benda yang hidden ya. That's why itu yang kamu perlu hati-hatilah. Ini tandaan. That's why kalau kamu tengok nota ni, okay, dia bagi dalam bentuk jadual ya, macam ni kan. Jadual-jadual ni penting. Kerana penggunaan rumus itu bukan sekadar nak gunakan rumus saja. So image itu U ada ketikanya positif, ada ketika negatif. Distance ada ketikanya positif, ada ketika negatif. Focal length ada positif untuk yang concave. Tapi kalau mirror, convex negatif. Magnification positif kalau upright. Kalau inverted dia adalah negatif. So memang kena berhati-hatilah dalam exam. Kerana cara soalan tu tanya tu memang dia ada apa, ada agenda yang akan menyebabkan kamu keliru dan sebagainya. So we go to the next question, question number 3. So sama juga soalan yang ketiga ni pun dia tak ada gambar rajah. Saya agak risau kalau soalan tu tak ada gambar rajah kerana dia akan, soalan tu boleh mengelirukan ya. Okay, so kita cuba dulu question number 3. A spherical mirror produce rear image. Spherical mirror, okay. Spherical mirror produce rear image. Alright. Kita tahu kalau rear image same size. So dia mirror, dia adalah same size. Okay, logiknya cermin tu adalah apa dia? Kelas. Ini pun sama juga. Kita boleh lihat. Soalan pertama pun dia tanya, what is the type of mirror?
dia same size. Same size itu sudah menggambarkan situasi ini hanya boleh berlaku dalam mirror, type of mirror apa? Concave ke convex? Plus. Concave, sir. Concave, sir. Concave. Bagus. Siapa tu? Keras kuat suara kamu. Siapa tu? Syafiqah, sir. Syafiqah, oi, boleh tahan kau punya suara. Okey, bagus. Mengapa dia concave mirror? Kerana dia concave mirror, kan kita dah declare tadi, kalau convex, convex, dia karakteristik dia senang. Dia diminish, dia dikecilkan, dia adalah upright, dia adalah visual image, dia punya focal length adalah negatif. Tapi kalau size-nya tu boleh berubah-ubah sekejap besar, sekejap kecil, sekejap sama size, automatic cermin ini adalah dia bagi concave mirror. Right? So question number 3, if the object 22 cm in front of the mirror, calculate image distance. So macam biasa, okay, kalau perkaitan soalan-soalan ini, kita boleh merujuklah maklumat ini bagi. Cuma dalam kes ini, kita tahu dia punya okay, kalau kita nak cari kat sini, if the object, okay, dia bagi nilai u 22 cm in front of mirror, okay, dan kita tahu dia adalah concave mirror, so dia nak cari image distance. So macam biasa, kita boleh guna perkaitan. Okay, so, biasa kita tulis dulu lah rumus supaya kita boleh nampak. To f is equal to r of magnification minus v over u or hi over. Right. Okay. Sekejap eh. Saya ada orang call sekejap eh. Tengah hari. Ya. Yeah. Ya yeah, saya. Okay. Kita boleh call sekejap lagi tapi because saya ada kelas online sekarang. Mesti lagi boleh call ya. Eh? Okay, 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 okay. Dalam jam 3:30 macam tu. Okay. Okay, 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 okay. Sama-sama. Okay, kelas. Masih lagi sama-sama? Ataupun sudah habis lah? Masih sama-sama. Masih sama-sama. Bagus. Okay, sekali lagi ya. So next kita nak tengok kat sini adalah magnification eh. So sorry, calculate image distance. So because dia bagi sini same size. So kita tahu kalau dia same size, apa maksud dia? M equals to 1. M is equal to 1. So itu adalah satu lagi benda yang hidden. M is equal to 1. Okay. So jadi kita gunalah kaitan magnification kat sini. Okey, tapi kalau kita tengok ya, that's why ini diagram ni penting ya. Because kalau concave mirror tu yang dia banyak berubah eh. So di mana berlakunya same size? Ini kan. Apabila kedudukan objek pada kedudukan C, dia same size. Tapi same size dia tu, image dia tu apa? Inverted kan? Image dia inverted. Jadi ya memang dia same size ataupun M is equal to 1, tetapi M ini positif ke negatif? Positif ke negatif? Plus. Positif ke negatif? Ingat balik, kan tadi kita dah bincang. M itu positif. Dia is equal to M ada ketikanya boleh positif 1, M juga ada positif, ada negatif. Satu maksudnya dia sama size. Tapi ada ketikanya dia negatif 1, ada ketikanya dia 1. Negatif 1 tu maksudnya apa? Tengok sini, kan? Dalam concave mirror, dia inverted. Ni inverted dia tulis sini kan? Inverted. Jadi kalau inverted, magnification dia memang is equal to M is equal to 1. Tetapi kita kena letak tanda negatif. Kerana image dia tu terbalik. Boleh? Jadi barulah kita samakan dengan equation ini. Negatif. So negatif cancel lah. Next. Apa akan jadi?
Kita nak cari, sorry. Dia nak cari apa ni? Dia nak cari image distance. Saya nak cari UV. So U berapa U? Sin size 22. So 22. So harap boleh lah. So betulakan V over 22 times 1. So kita dapat positif. Positif maksudnya ia adalah objek tu berada di hadapan cermin. Okay, question number 3D. Sketch ray diagram. So macam biasa kalau ray diagram, okay, nak mudah, kamu tengok rajah ni lah because dia berlaku pada situasi ni. So first, this is object. First, warna merah tu, dia parallel to the principal axis. Dia akan difokus pada titik F. Satu lagi, dia melalui F. Dia akan parallel dipantulkan, refract pada selari dengan principal. Dan ni bertemu, kita dapati dia sama size. Ciri-ciri image dia, inverted, real kerana di hadapan cermin. Same size, ya, same size and form at the point C. Okay, class. Okay, jadi, okay, sekarang ni baru nombor 3 ya. Okay, jadi macam ni ya, lepas ni kamu ada kelas, kamu boleh keluar saja daripada bilik ni, tak ada masalah, kamu ada kelas, teruskan saja. Saya akan teruskan kerana saya teruskan hingga question number 5 nanti. So, kalau kamu nak keluar sekarang boleh ya. Dan benda ni saya akan, saya akan upload dekat YouTube nanti video ni. So, boleh tengok baliklah nanti. Boleh kan? Okay. Okay, sir. Okay, sir. Okay, so next question is question number 3, eh? Sorry, question number 4. Question number 4. So question number 4, the end of cylindrical glass. So yang ni dia merujuk kepada, kalau tadi kita lebih kepada mirror, ya. Eh? So ini adalah reflection ataupun kita ada glass, eh, merujuk pada cylindrical glass. Root is ground to become hemispherical surface of radius 20 cm. So, kalau yang ni kalau kita tengok dekat kita punya lecture note. So kita kena tengok lecture note kerana dia melibatkan diagram, ya. Eh. Kalau kita lakar itu macam macam tidak berapa tepat. Kalau nota ni lebih cepat, lebih tepat dia punya diagram dia. So kalau nota ni, ayat ni kita sudah masuk ke dalam next subtopic iaitu refraction at spherical surface. Kalau okay, kalau kita bincang tadi untuk yang mirror tu, yang mirror tadi tu kita ada bincang mengenai let's say this is a concave mirror. Okay, so when the light or incident light to the separate concave surface, so we have a reflection, okay, of the light, reflection to the focal point F. Dia dipantulkan pada, difokuskan pada satu titik F. Tapi kalau refraction, cahaya ni dia absorb ataupun menyerap masuk ke dalam, okay, cahaya ni. So refraction, okay, contohnya jika kita ada satu permukaan kaca. Okay, satu sinar cahaya terkena. Okay, dan cahaya itu katalah masuk ke dalam dan dia akan membentuk image-image tertentu lah. So, cirinya itu berbeza lah dengan kalau ini untuk mirror. Okay, reflection. Ayat ini kita akan bincang mengenai refraction. Refraction. So, berbeza. So kalau kita tengok soalan yang nombor 4 ini merujuk kepada refraction. Okay. The end of cylindrical glass root is ground to become hemispherical surface, radius 20 cm. Refractive index of glass is 1.5. Okay, a point object on the axis at a distance 60 cm from the quartet. So, because dia tak ada bagi gambar rajah ya kalau ni. So, tapi maklumat dia tu kita boleh faham lah. Cuma kalau kita nak tengok lebih detail ya. Keadaan yang berlaku, so seperti yang di, okay, saya terus ke sini. Ini maksudnya, kita ada satu permukaan. This is a convex, eh? Macam mirror tu, this is a
convex mirror. Tapi ini bukan mirror kerana melibatkan reflection. So sinar cahaya ni yang warna kuning ni terkena kepada satu permukaan, katalah permukaan kaca ataupun glass. So dia akan masuk ke dalam. Dia akan di, cahaya ni sepatutnya lurus. Ini dia akan dibengkokkan. So image dia berada di dalam glass kat sini. Okay, ini maksudnya contohnya jika kamu apa? Kamu ada setelah kamu ada gelas, gelas yang look sinar tu ada air. Okey, kamu boleh nampak dia punya wajah kamu tu dalam air, dan wajah tu kamu tu berbeza, sekejap besar, sekejap kecil. Mungkin apa, kamu punya image tu kepala di bawah, ataupun ni pun satu pengalaman menarik ya, sudu yang kamu makan tu kan, yang look sinar sudu tu. Cuba kamu tengok muka kamu, bahagian depan dan di bahagian belakang. Okey, kalau bahagian depan itu mungkin kepala kamu normal lah ke atas. Bila kamu terbalik sudu tu, kamu dapati kepala kamu di bawah, kaki kamu di atas. So itu kesan daripada konsep inilah. Okey, reflection eh. So, jadi untuk kes yang ini, untuk perkaitan dengan reflection ni, okay, untuk yang reflection, sekejap saya ada call. Okay. Jadi untuk yang reflection ini, kita akan ada satu perkaitan ya, di mana perkaitannya adalah melibatkan index refraction N1, N2 divided by object distance and image distance. So this is the how you can relate index refraction N, object and image distance, and radius of the reflecting surface. Right? So, jadi kalau kita tengok dekat apa soalan yang dikemukakan kat sini, okay, kita ada hemispherical surface, dia punya radius dia 20 cm. Kalau kamu tengok macam mana dia punya radius dekat hemispherical surface ini, kalau kamu tengok dekat rajah ni, so this is hemispherical surface. So dia punya radius dia ni inilah. Okey. Ataupun kalau saya boleh lukis kat sini, saya lukis tu tak berapa tepat ya. Kita cuba. So this is katalah hemispherical surface. Ini katalah permukaan glass ya. So this is permukaan. So, cahaya ni katalah datang daripada sini ya. So dia punya radius dia macam mana? So kalau ini permukaan dia, so ini permukaan. So ini adalah dia punya, dia punya apa, dia punya circle, dia bulatan dia kan. So semestinya dia punya center ni adalah center curvature C, and this kita gambarkan sebagai pole point. So this is a radius R. Okay, so ini apa, merujuk kepada bagaimana kita boleh jelaskan bahawa dia punya konsep dia tu sama juga dengan yang ada dekat apa mirror tadi. Okay. So kita ada concave and convex mirror. Kita ada kedudukan center curvature C and point C, yeah. Point, and this is a radius. Okay. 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 So. Sorry. Balik kepada okay, soalan tadi. So this is the how you can, because soalan ni dia tak ada rajah ya. So dia terus kepada radius.
So this is radius 20 cm. And refractive index. So maksudnya ini katalah permukaan gelas. Okay. Ini cahaya masuk. So gelas ini. Okay. Index refractive. Kalau gelas ini berada di dalam udara. Eh, macam sekarang kita berada dalam udara. So index refractive dia adalah is equal to 1. Right? Is equal to 1. Okay, ini index refraction kalau air, udara adalah is equal to 1. So glass kita tahu dia punya index refraction is greater than air. So this is n here is given by the magnitude or value is 1.50. Okay, so this is n, let's see glass, it's glass, air is greater than, okay, sekejap ya. Okay, so balik pada yang persoalan tadi ya. Jadi kalau kita tengok dekat sini ya. Number one, the point object on axis is distance 60. Okay, this is kedudukan objek ya. So maksudnya kat sini kita ada satu permukaan glass. Kita ada satu objek, dia punya jarak dia kat sini adalah u adalah 60. Okay, find the image distance. So this is refraction. So kita tahu tadi perkaitan kedudukan image objek. So this is object distance, image distance I. This is a radius. So perkaitan u v r semua ni kita boleh kaitkan dengan satu perkaitan dengan rumus yang ini ataupun dipanggil sebagai equation of spherical refracting surface. Okay, equation of spherical refracting surface. Jadi untuk menyelesaikan soalan ini, kamu kena gunakan konsep ataupun spherical refracting surface equation tadi, iaitu okay, kita ada rumus n1 over u plus n2 over v is equal to n2 minus n1 over r. Okay. So bagaimana kita nak gunakan nilai yang maklumat yang ada di dalam soalan itu? Pertama, dia nak cari image distance. So maksudnya nak cari nilai v lah. Alright. So kita tengok adakah nilai-nilai itu dibagi dalam soalan ataupun yang kalau tak ada tu mungkin ada yang hidden. So n1 tu merujuk kepada area surround glass ini adalah air kan, udara. Air. So air is n is equal to index refraction is equal to 1. So this is equal to 1. Object distance, yes, given by the equation is 60. Right? 60 centimeter. Index refraction n2 is refer to the index refraction of the glass. So this is 1.5. This is 1.5. So n2 is a 1.5, n1 is equal to 1, and what is the radius? So radius here is a where is the surface or incident surface by the ray or light from the object. So this is surface here, and the surface here is a convex surface.
Okay, compact surface. Right. So here we have sorry. This is okay. Surface is radius. Ada kat sini ya. 20 cm. This radius. Radius of the surface here for the convex surface here is a 20 cm. So this is 20 cm. Now, we can find the value of the image lah. Kamu kira nanti lah. So the answer given by the question here is 180. Patutnya dapat lah. Okay, so next question number B linear magnification. Linear magnification, so we have the equation linear for magnification, so we can use because you have a object distance. And answer number one, number A, you find the V, so you can use the M magnification, minus V over Q. So the answer is V is 180 and U is 20 cm. Sorry, not 20, 60, 60 cm. So 60 cm, sepatutnya dapat lah. So this is negative, so kita dapat negative. So negative merujuk kepada, dia punya magnification ataupun dia punya M tu, M is equal to negative 3, image dia tu dibesarkan, negatif tu menunjukkan dia adalah inverted, dia terbalik dan dibesarkan sebanyak 3 kali, 3 kali, terbalik dibesarkan sebanyak 3 kali. So actually this is the answer number 4 lah. So first dia adalah magnify, so dia inverted, terbalik, sebanyak image dia tu 3 kali lebih besar daripada objek. Okay, so this is answer number A, B and C. So continue to the number 5. Okay, 5 ni panjang juga soalan dia. So kita tengok sini. Question number 5. A spherical fishbowl of radius. Oh, contains water refracting. Okay, ini pun kalau dia bagi rajah tu nampak senang sekali. So katalah kita ada satu bekas. Ini lain dia punya proses dia tu. Sebekas kita ada ikan, semestinya ada air lah. So ikan ini, so ini saya rasa macam ikan lah. Okay, ini hidup mulut dia. Okay, so this is a water. Okay, kita telah berada di atas satu meja. So now, where the refractive index, water refractive index is N is equal to 1.33. And radius bowl, so katalah ni, katalah kamu berada kat luar, kamu melihat ikan ni daripada luar, so semestinya cahaya ni daripada ikan akan di ke dalam mata kamu, so dia punya proses dia tu, dia akan tengoklah kamu nampak image ni, so yang penting cahaya tu bukan daripada mata kamu, cahaya daripada ikan, so dia adalah, ini adalah concave mirror. Concave mirror kita tahu dia punya ciri-ciri image dia tu, boleh berada di, boleh berada di depan, boleh berada di belakang dan sebagainya. Tapi di sini dia tak terus kita lukislah. So apa yang nak kat sini adalah dia kata the small goldfish 10 cm in front of the wall from wall the bowl. So jarak ni maksudnya ini adalah jarak objek lah. U is equal to 10 cm. Right? So, where the goldfish appear to be observer in front of the wall, So, observer ni kamu telah kamu kat sini lah, kamu ni mata kamu, so kamu melihat ikan ni daripada luar. Right. The effect of thin glass wall is unacceptable. Okay, ni tak ada. So, where is the goldfish? Oh, maksudnya di manakah image? Okay, jadi kalau kamu kamu melihat ikan ni dalam ni, tapi bila kita melihat daripada luar tu, image dia tu, kedekat image tu berubah. So soalannya, where is the eye image? Where is the goldfish to appear
for observer. Kita nak cari image. So, sama juga case kat sini. Ini adalah perkaitan dengan dia punya refraction. Cahaya daripada air keluar dah ke observer kat luar tu. So, macam biasa, untuk refraction kita ada perkaitan. Kita boleh guna perkaitan N1 U1 plus N2 U2 is equal to N2 minus N1 over R. So kita tengok situasi because cahaya tu bermula daripada ikan ya. So bermula daripada ikan maksudnya index refraction N1 tu merujuk kepada index refraction untuk air lah. This is given is 133 and object distance daripada ikan ni kepada wall ini ataupun surface ini adalah concave surface is 10. Right? And N2 adalah di luar lah. Di luar ni adalah air, udara. So N is equal to 1. And U, sorry, this is V ya. Sorry, not U ya. So image ya. So ini yang kita mau cari ni. Not the 2, this is V. Ini yang kita mau cari berapa. Okay, so N2 is equal to 1. Right? And N1 is equal to 1.33. And R here, R kalau kamu tengok sini, dia merujuk kepada surface ini concave. So kamu kena ambil negatif. Negatif berapa? Ya bagi sini, radius dia adalah 30. So sepatutnya kamu kira boleh dapatlah sini V. Right? Nah, sini V dia bagi, sepatutnya dapatlah sini ya. 8.20 cm. Tapi negatif. So negatif maksudnya image dia tu okay, berada di luar lah ataupun bukan berada pada because this is apa dia punya refraction. Okay. Nak jelas yang ini so kita tengok. Sorry saya sudah padam rajah tu ya. Padam lah. Kita tengok dia punya jadual ini. Ha ni. Jadual ini penting untuk penggunaan rumus tu. Rumus yang ini. So kita tengok sini. Okay. Kalau radius curvature untuk convex dia adalah positif. Kalau dia concave seperti ikan dalam bekas dia negatif. In magnification upright dia adalah positif. Ini yang telah yang biasalah inverted dia adalah negatif. Image tadi kita dapat tadi. Okay. So if you look at the answer is tadi kita dapat negatif 8.20. Maksudnya image distance dia adalah negatif. Maksudnya apa? Image negatif maksudnya image iaitu berada same side of the object. Nah dia dia berada pada apa bahagian yang sama. Maksudnya image ikan itu sorry kita dapat sini berapa image ikan? Image ikan ni kita dapat sini 8.2. Okay. Kalau saya boleh lukis rajah ni balik secara ni dia. Okay. Ini adalah pool tadi ya, bekas. Okay, ini kita letak atas meja. So, ini kita telah ada ikan ni tadi. So, jarak asalnya tadi diberi ya. Distance here is 10 cm. Tapi bila kamu lihat ya, daripada luar ya, mata kamu. So, dia punya distance here adalah negatif. Kerana negatif, ikan ni kamu nampak dia same size. Image dia tu kamu nampak. Ini yang dinampak oleh mata kamu ya. Lebih dekat sedikit iaitu 8.2 dia berada di depan sedikit. Okey, tapi sebenarnya ini adalah jarak yang sebenar dia. Right? Okey, itu yang pertama. Yang kedua, the fish pole is placed near to the window as we receive evening sunlight. Oh, so maksudnya dia letak kat satu jendela and ini adalah satu cahaya matahari pagi atau petang, it's evening eh. Sorry, evening sunlight. Is there any risk? Is the eye of goldfish damaged because sunlight focus? Okay, maksudnya kat sini cahaya ni, tadi cahaya daripada ikan masuk dalam mata kamu kan? So kamu boleh nampak image ikan tu berada depan sedikit. Yeah. So kita boleh buktikan daripada rumus tadi. Yang ni cahaya matahari pun soft of light, dia akan terkena bekas ini. Dan kita tahu bekas ini adalah kaca dan dia punya this is a spherical surface. Eh? So, cahaya ni. Dan cahaya kita tahu, cahaya yang matahari ni, kalau kita fokuskan kepada satu titik, dia akan cukup kalau kertas tu untuk dia terbakar. So kalau dia terkena dekat dekat sini damage because sunlight. Maksudnya kalau manalah tahu kalau cahaya tu fokus betul-betul dekat ikan ni, ikan yang kamu pelihara tu boleh mati.
So logiknya boleh tak berlaku tu dari segi pengiraan. So kita tengok kat sini eh. So jadi kalau kita tengok rumus, kita nak tahu dia punya cahaya ni, image dia terbentuk kat mana. So sama juga kita guna rumus N1 over U plus N2 over V is equal to N2 minus N1 over R. Tapi cahaya sekarang ni berasal daripada matahari di luar. This is maksudnya objek sekarang ni. Tadi objeknya ikan. Ini objek yang bercahaya adalah matahari. So N1 tu maknanya berada di udara. So N1 tu is equal to A is equal to 1 lah. So masuk dalam I index reflection dia adalah apa tadi dia bagi 133. U adalah jarak daripada bekas ini daripada matahari. Kita tahu jarak tu boleh ukur tapi jauh sangat. So kita letak infinity kat sini. This infinity. So jarak image ini kita nak tahu. Adakah dia akan berada betul-betul dekat ikan ni, kerana ikan ini berada pada jarak tertentu eh. Dalam bekas ni yang radiusnya adalah 10. So 10 maksudnya jarak bekas ni adalah 20 cm lah. Okay, dia punya diameter dia. Right, kita nak cari B ini berapa. So U2 is equal to 1.33 and N1 is equal to 1. So what happened to the R? So R here, incident ray from the sunlight to the ball here is a, this is a concave surface. Right? So, sorry, convex surface. Convex surface. So kalau convex surface, kita kena, yang tadi kita, saya pasti patutnya yang tadi pada ikan pergi kepada permukaan ni, so R tadi kita kena guna negatif eh. Because kalau kita tengok dia punya sini eh, radius R ini kalau convex surface positif. So maksudnya kat sini daripada matahari dia terkena dekat convex surface. So R sini kita perlu letak positif. Positif berapa? Positif 30 lah. Okay, radius. Radius. Ah betul, radius eh. Because radius dia punya bekasnya 30 kan. 30. So kamu boleh kira dia punya nilai V. So V ni kalau kamu kira, saya letak ambil sini saja, patut dapat lah. V dia adalah positif 120-90 cm. So image dia tu kalau kita tengok, because radius bekas ni cuma 20 cm eh. Okay, 20 cm. Bukan 10. 10 cm dia punya radius 30. So sini maksudnya 60. 60 cm dia punya diameter bekas ni adalah 60 lah. Because separuh ni adalah 30. Tapi image yang kita dapat ni jaraknya 120. Okay. 120, so dia lebih besar daripada 60. Maksudnya image dia tu berada di titik cahaya ni, dia fokus di luar bekas dia lah. Maksudnya any risk, so maksudnya ikan tu selamat lah. So image fall outside the bowl eh? Because image itu berada pada jarak 120. So dia akan tidak memberi kesan kepada ikan tersebut. Okay, class. Jadi untuk yang sesi pada kali ini, kita berhenti di sini saja. Jadi, untuk yang soalan yang 6, 7, actually the question number 6, number 7, number 9, number 8, number 10 is about the lens, things lens. Nanti kita sambung kepada kelas seterusnya. So itu saja untuk sesi pada kali ini. Okay, sekian. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Salam sejahtera. Malam ni ada kelas ke? Ah, sorry?